Assalamualaikum dan salam sejahtera. Buletin Nukas edisi petang 23 September 2019, anda bersama saya, Nurul Atika Hassan. Program Inovasi Jabatan Agama Islam Sarawak JAIS berpusatkan masjid memberikan impak yang positif dalam menjadikan masjid sebagai pusat inovasi dan kemasyarakatan. Menteri di Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman Datuk Talib Zulpili berkata, dengan tema program yang unik Juberambih dan Riadah Imam Muda, ia dapat menjadikan masjid sebagai pusat pentadbiran serta wadah perhubungan masyarakat. Beliau berkata demikian semasa program Inovasi JAIS berpusatkan masjid tahun 2019 di Masjid Al-Mutakin Kampung Sungai Plan Lot Bintulu. Adun Jepang itu menambah penganjuran program juga mampu menarik minat ramai remaja dan belia setempat dengan pelbagai aktiviti berfaedah di masjid. Jelasnya, ia sekaligus memastikan golongan tersebut menghindarkan diri daripada terlibat dengan gejala yang tidak sihat. Pada majlis sama, Talib turut mengumumkan dana projek kecil luar bandar MRP berjumlah RM5,000 kepada Masjid Al-Mutakin bagi merancang dan menjalankan aktiviti kemasyarakatan. Elemen jasmani, emosi, rohani dan intelek penting dalam memperkembangkan potensi pelajar secara menyeluruh dan bersepadu dalam pendidikan. Menteri Muda Kesejahteraan Komuniti Datuk Francis Harden Hollis berkata, ini kerana pendidikan merupakan suatu proses secara berterusan dan sepanjang hayat. Jelasnya, pendidikan secara berterusan bermula di rumah dan tadika, seterusnya ke sekolah rendah dan menengah dan ke peringkat institut pendidikan tinggi. Beliau berkata demikian semasa majlis perasmian Dewan Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Chung Hua Bangkong Pantu Sri Ahmad. Adun Simanggang itu menambah aspek pendidikan memainkan peranan utama dalam memperkembangkan potensi seseorang individu. Katanya, setiap potensi yang ada pada diri individu boleh berkembang ke tahap cemerlang jika diberikan peluang yang secukupnya. Peranan ibu bapa penting dalam membentuk kepribadian anak-anak, bahkan ada yang masih tidak tahu membezakan baik dan buruk. Adun N46 Meradong Datuk Ding Kuang Hing berkata, peranan dan contoh teladan ibu bapa penting dalam memupuk perkembangan sosial dan tingkah laku ke arah membina masyarakat dan negara yang berilmu, sihat, berakhlak dan progresif. Kajian asas nasional mendapati lebih daripada 80% kanak-kanak di Malaysia lebih kerap menggunakan talian internet di rumah, dan sebab itulah peranan ibu bapa penting membentuk tingkah laku dan meluangkan masa menemani serta mengawal etika kanak-kanak dalam talian. Datuk Ding menambah pengaruh internet kini merupakan ancaman pelbagai jenayah cyber yang boleh menggugat perkembangan institusi keluarga. Beliau menasihati ibu bapa supaya peka dalam mengelakkan anak-anak daripada pencerobohan privasi, pembunuhan cyber, penjagaan seksual, penyalahgunaan seks dalam talian dan isu media sosial serta jenayah cyber. Beliau berkata demikian ketika merasmikan Bengkel Keselamatan Cyber 2019 pada petang Sabtu. Dalam majlis tersebut, beliau turut mengambil kesempatan mengucapkan tahniah dan syabas kepada JKM Bahagian Sarike dan peserta-peserta kerana bertungkus lumus menjayakan serta memastikan kelancaran majlis. Seramai 600 peserta meriahkan Forest Run peringkat wilayah Sibu pagi tadi. Encik Jake Liam, Timbalan Pengarah Jabatan Hutan Sarawak berkata, larian hari ini mendapat sambutan menggalakkan di mana ianya melibatkan 600 penyertaan sempena sambutan 100 tahun penubuhan Jabatan Hutan. Ujarnya lagi, lokasi Forest Run di Sibu iaitu Bukit Lima Nature Reserve yang terkenal dengan laluan 5.7 km Wooden Plank Walk yang mempunyai pelbagai spesies tumbuhan dan haiwan. 100 peserta larian yang pertama akan diberikan peluang untuk menanam pokok dan nama peserta larian akan turut diletakkan di pokok tersebut, malah turut menerima medal yang mempunyai maksud pokok ensurai. Forest Fun Run ini juga turut bertujuan untuk memberi pendedahan kepada para peserta mengenai alam semula jadi.
Sekian Buletin Lukas edisi petang 23 September 2019 berakhir di sini. Saya Nurul Atikah Hasan bersama kru penerbitan Buletin Lukas bertemu kembali pada Buletin Lukas edisi malam. Elakkan pembakaran terbuka dan minum air secukupnya pada musim jerbu ini. Dapatkan berita terkini dari UKAS dengan melayari ukas.sarawak.gov.my dan subscribe saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.